Okay, so bismillahirrahmanirrahim. So, okay. Alright. Alright. So, kita nak start kelas kita hari ni dengan soalan nombor 6. So, kalau kita baca soalan kita nombor 6. Okay, dia kata kat sini. Solution of aluminium sulfide and sodium hydroxide are mixed. So, if 16 ml of 0.2 mol per liter aluminium sulfide is reacted with 10 ml or 0.25 mol per liter sodium hydroxide, determine the limiting reactant. So, the very first thing, if you want to answer this kind of question, okay, apa step pertama sekali yang awak kena buat? Balance equation. Sama Yes. kimia. Yes, very good, both of you. So, kena buat balance equation, kena buat persamaan kimia. Okay, so maksudnya kita nak kena tahu siapa reaktan kita. So, kalau kita tahu siapa reaktan kita tahulah siapa produk kita. So, in this case, kita punya reaktan kita adalah Al2SO3 dan juga NaOH. Aluminium sulfide dan NaO. Okay, so sebelum kita jawab soalan A, B, C, D dan E ni, kita kena ada balance equation. So, reaktan kita here is Al2SO3 plus NaO to form. Okay, apa produk dekat sini? So, produk dekat sini adalah kita terbalikkanlah, kita swapkan dorang. So, kat sini kita ada Al3 plus SO3 2 minus. Okay, sebab apa? Dekat sini kita tahu kan? So, dia adalah Al3 plus dan SO3 2 minus. Sini kita ada Na plus dan OH minus. So, Na ni akan gabung dengan ni. Ini akan dengan ini as the product. So, dekat sini kita tahu kita punya produk kita akan dapat Na2SO3 plus AlOH3. Okay, now ini baru equation yang tak balance. So, kita kena balancekan dia. So, first kita tengok yang pertama. Kita tengok dia punya aluminium. So, Al kat sini ada 2. Sini ada 1 saja. So, kita kena kalikan dengan 2 here. So, times 2. Alright. And then, kita punya S kita. So, S kat sini kita ada 3. Kat sini cuma ada 1 sahaja. So, kita kena kalikan dengan 3. Alright. And then, dekat sini, our Na here ada 3 kali 2, 6. Sini ada 1 sahaja. So, kita kena kalikan dengan 6. So, kita check oksigen kita pula. Dengan hidrogen. So, kita punya oksigen kita 3 kali 3, 9. Campur dengan 6 kali 1, 6. So, 15. So, kat belah sini, 3 kali dengan 3, 9. 2 kali dengan 3, 6. So, 15 juga. So, balance dah oksigen. Hidrogen kita ada 6 kali 1, 6. 2 kali 3, 6. So, hidrogen pun dah balance. So, this equation is all balanced. Okay, now kita dah dapat balance equation. So, kita keluarkan kita punya maklumat yang dibagi dalam soalan kita ni, letak dekat bawah respective reactant so that kita senang nak tengok. So, in this case, kalau kita tengok sini, okay, the volume untuk aluminium sulfide, volume dia adalah 16.0 ml. Okay, and then for the concentration here is M is equals to 0.200 mol per liter. Alright, and then untuk sodium hydroxide, our volume here is 10.0 ml and the molarity is 0.350 mol per liter. Okay, now dah settle, kita keluarkan kita punya maklumat kita dalam soalan ni. Kita nak cari limiting reagent. So, apa kita punya step yang seterusnya untuk cari limiting reagent, Suhaila? Cari number of mole. Okay, Syahrul Amin jawab cari number of mole. Very good. So, kita nak cari number of mole for the reactants, for both of the reactant. So, sekarang ni untuk soalan A, our first step, we need to find the number of mole for each reactant. So, kita cari number of mole of aluminium sulfide first.
So kita ada volume dan juga molarity. So kita boleh guna MV over 1000. Kenapa over 1000? Sebab kita punya volume kita dalam ml. So kita kena jadikan dia liter. So that's why kita bahagi 1000. So MV over 1000. So kita akan dapat molarity kita 0.200 times dengan 16.0, you will get, divide by 1000. Okay, so berapa mol kita kat sini dapat? 0.0032. Yes, very good. 0.0032 mol. Label dekat sini. So, mol. So, label dekat sini ini adalah available mol. Okay, so next kita nak cari now punya sodium hydroxide punya. Mole of sodium hydroxide here is equals to MV over 1000. So, molarity kita kat sini 0.350 times 10.0 divided by 1000. Okay, so berapa number of mole of sodium hydroxide? 0.0035. 5, thank you, mole. So, ini pun available untuk now. So, maksudnya yang ini yang kita ada. So, kita nak cari limiting reactant. So, second step kita kena buat stoichiometry calculation. So, from equation, we know that 1 mol aluminium sulfide akan react dengan 6 mol sodium hydroxide. So, kita buat ayat tu. So, 1 mol aluminium sulfide akan react dengan 6 mol sodium hydroxide. So, yang available dekat dalam kita punya soalan ni, mol aluminium sulfide kita yang available 0.0032 mol. So, yang available 0.0032 mol of aluminium sulfide. So, berapa yang diperlukan untuk react dengan 0.0032 mol aluminium sulfide? So, kita darab silang dia. So, 0.0032 mol times dengan 6 mol divide by 1 mol. So, berapa mol kita dapat? 0.0192. Yes, very good. 0.0192 mol of now. So, ini yang needed, ini yang required, yang diperlukan. So, maksudnya, kita perlukan 0.0192 mol now untuk react dengan 0.032 mol aluminium sulfide. Tetapi, yang available kat sini now hanyalah 0.0035. Maksudnya yang available kurang daripada needed. So, kita boleh buat conclusion. Since mole now available, so available dia dekat sini 0.0035 mol is less than mole of now needed, which is 0.0192 mol. Thus, now is limiting reactant. Alright. So, inilah jawapan untuk A. So, kita dah dapat jawapan untuk A kita. Okay. So, now kita dah tahu siapa limiting reactant. So, kita akan label ada kat atas ni. Okay, ini kita punya limiting reactant. So, ini ialah excess reactant. So, kita tahu siapa excess, siapa limiting supaya senanglah kita nak cari produk. Kenapa? Sebab the amount of product form is depending on the limiting reactant punya mole. Sebab kita akan buat stoichiometry calculation dengan limiting reactant to get the maximum mole that the product can form. Okay. Now, kita dah settle yang untuk A. Okay, now kita nak jawab B. So, now kita dah tahu kita punya limiting reactant kita. Okay, and kita tahu yang available. Okay, mole of limiting reactant yang available. Kenapa kita kena tahu? Sebab kita nak buat kita punya stoichiometry. So, yang available 0.0035 mol yang available. So, next, dia suruh kita determine the mass of aluminium hydroxide produced. So,
dia nak kita cari mass of this product. Mass produce dia berapa. So, kita kena buat stoichiometry calculation untuk dapatkan mol. Dah dapat mol, barulah kita boleh dapatkan mass produce dia. So, here, kita tengok jawab soalan. Okay, kita buat yang B. So, B, the first step, awak kena buat stoichiometry calculation. So, from equation, you know that 6 mole of sodium hydroxide akan form 2 mole aluminium hydroxide. Okay. So, yang available dekat dalam eksperimen kita adalah 0.0035 mole now. So, berapa mole of aluminium hydroxide yang kita akan form? So, 0.0035 mole times 2 mole divided by 6 mole. So, berapa mole of aluminium hydroxide kita akan form? Sorry. Apa benda? Berapa? 1.1667. 1.1667 tu je? Kali 10 negatif 3. Okay, kali 10 kuasa negatif 3. So, kita ambil first significant figure. So, kita boleh buat dalam bentuk perpuluhan terus. Ataupun awak nak buat macam tu pun boleh. Tapi kena ambil first significant figure. Okay, kalau nak buat macam saya pun boleh. Buat 0.001167 mole of aluminium hydroxide. Macam ni pun boleh. So, ini yang dia akan form. Okay. Now, kita dah tahu dia punya mole form, kita boleh cari mass. So, kita boleh concludekan mass of aluminium hydroxide produced ataupun form is equal to mole times molar mass 0.001167 mole. Okay, molar mass dia berapa? Berapa molar mass dia? Dah buat ke belum ni? Molar mass dia 78 gram per mole. So, berapa jawapan kita? 0.091. Yes, very good. 0.091 gram. So, this is the mass of aluminium hydroxide produced. So, kita dah settle jawab soalan B. Okay. Now, kita nak jawab soalan C. Okay, so soalan C, mana dia tak nak? Okay, so soalan C, dia kata determine the concentration of sodium sulfide produced. So yang ini pula, produk yang second pula. Tapi dia nak dalam in terms of concentration. So for you to find the concentration, kena ada number of mole dulu. So nak cari number of mole, tarik guna stoichiometry calculation dengan limiting reactant. Sebab kita dah ada number of mole of limiting reactant yang available. So, untuk soalan C, okay, soalan C, start yang pertama macam biasa buat stoichiometry. So, from equation, okay, kita tahu 6 mole NaO akan produce 3 mole sodium sulfate. Okay. Yang available NaO hanyalah 0.0035 mole NaO. So, berapa mole of sodium sulfide dia form? So, 0.0035 mole times 3 mole divided by 6 mole. So, berapa mole kita dapat? 0.00175 mole. Yes, very good. 0.00175 mole of sodium sulfide.
So yang ini yang kita form. So dia minta dalam concentration. So kita tahu, so step yang kedua, concentration of Na2SO3 produced is equals to mole divided by volume. So volume kita adalah the gabungan volume ini dengan volume ni, volume solution kan. So kita akan dapat 26 ml. Tapi nak tukar jadi liter sebab kita tahu concentration molarity adalah mole per liter. So tukar jadi liter. So is equals to mole kita 0.00175 mole divided by 26 ml jadi liter 0.0260 liter. Okay, berapa kita punya concentration? 0.067. 0.067. Okay. Betul, jawab macam ni pun betul. Tapi, kalau awak tengok soalan E ni, okay. Kalau awak tengok soalan E, dia kata dia nak jadi percentage yield in terms of sodium sulfide punya concentration, kan? So, kita biarkan di dalam for significant figure. Okay. Alright, so dekat sini kalau awak panjangkan sikit jawapan awak pun lagi bagus. Saya tak pasti kalau awak pendekkan jawapan dia lari banyak ke tak, tapi disebabkan saya tengok soalan E kita nak pakai untuk cari percentage yield ni, jadi saya panjangkan jadi for significant figure jawapan untuk yang C ni. Okey, kalau dia punya jawapan dia kena mengena dengan soalan-soalan bawah-bawah, tak apa untuk maintain macam ni. Tapi sebabkan dia sama dengan bawah, sebab kita nak guna maklumat ni untuk yang soalan bawah, jadi saya prefer untuk tak nak bundakan terlalu awal. So 0.06731. 31. 35 31 kan? 31 mol per liter. Okay, so kita dapat dalam for significant figure. Okay, now C dah settle. So sekarang untuk jawab D. Okay, D. Soalan D dia kata, determine the number of moles of excess reagent left over in the reaction. So maksudnya nak cari mole of remain. Lepas kita dah pakai ini, berapa yang balance dia, berapa left over. So sama juga, kita kena buat stoichiometry dengan limiting reactant sebab kita nak tahu berapa je reactant ni digunakan untuk react semuanya dengan semua sodium hydroxide. Okay, so that kita boleh tolak dengan yang available untuk dapat yang remaining. So dekat sini untuk D, benda pertama yang awak kena buat is buat stoichiometry calculation. So from equation, we know that 6 mole of now, dia akan react dengan 1 mole aluminium sulfide. Okay, so yang available kat sini untuk now hanyalah 0.0035 mole now. So berapa yang kita perlukan? So 0.0035 mole times 1 mole divided by 6 mole. So berapa kat sini dapat mole dia? 0.000583. Wow, panjang Thank you. 0.000 sebab dia times 10 to the power of negative 4 kan? So dia 3 kosong. 5833. Saya ambil 4 significant figure. Mole of Al2SO33. So yang ini adalah mole of aluminium sulfide yang digunakan untuk react sepenuhnya dengan 0.0035 mole. So maksudnya ini yang use. Okay. So bila kita dah cari yang use, so second step kita nak cari mole yang remain. Okay, sebab soalan dia minta determine the number of mole of excess reagent left. Okay. So awak boleh buat macam ni. So mole of aluminium sulfide left, okay, ataupun remain. Suka-suka awak lah nak buat ayat macam mana pun. Okay.
is equals to mole of aluminium sulfide available minus mole of aluminium sulfide used. So available yang dekat start yang awal-awal kita buat tadi. So yang available adalah 0.0032 mole. Yang used ni yang ini tadi. So tolak dengan yang itu. So kita akan dapat 0.000583 mole. So berapa mole left? 0.002617. Yes, very good. 0.00261 mole. Okay. So ini yang Al2SO3 remain ataupun left after reaction. So setelah untuk soalan di okey, lepas kita dah dapat soalan di soalan E. Soalan E dia kata if 0.001 mole sodium sulfide are produced, what is the percentage yield? So actually 0.011 mole ni adalah actual yield. Okey, tapi dalam mole. So kita tukarkan dia jadi concentration. Okey. Sebab percentage yield dalam concentration. Sebab kat sini in terms of concentration kan untuk sodium sulfide. So untuk yang ini kita tahu step yang pertama untuk E. Okey, step yang pertama kita tahu actual yield kita okey adalah concentration equals to mole divided by volume. So mole kita ni 0.01 ni, so 0.001 mole. Volume kita adalah yang tadi, awal-awal tadi. Kita gabungkan 16 dengan 10 ni. So dapat 26 ml tapi tukar jadi liter. So 0.0260 liter. So berapa concentration kat sini? 0.03846. Yes, thank you. 0.0846 mole per liter. So ini adalah actual yield. So sekarang dia suruh kita cari percentage yield. So percentage yield is equals to actual yield divided by theoretical yield times 100%. So you will get actual yield 0.03846 mole per liter divided with 0. Yang tadi first tadi yang dekat soalan C tadi tu 0.06731 mole per liter times 100%. So berapa percentage yield you? 57.114%. Thank you. Good. 57.14%. So this is the answer for question E. So setelah soalan nombor 6. Any question before we proceed to question number 7? Kalau jawapan dia macam lari, kalau Lari. bunda lari macam lari 1, 2 macam tu. Oleh berapa Afiq? 57.15. Oh 15. Okay Sebab kot. bunda Sebab at least dia punya difference tu dalam plus minus 0.1 macam tu. Tak ada lari sangat kan. Kalau lari sangat tu sebab tu saya kata at least jangan budakkan terlalu awal sebab nanti jawapan tu lari banyak. Tapi kalau 57.15 tu kita terima lagi sebab range dia tak jauh sangat dengan jawapan asal. Oh, okay. Alright. Ada lagi soalan nak tanya? So kena pastikan 4 desimal lah. Ada 4 tempat lah. Saya lagi sarankan untuk sebelum dapat jawapan akhir tu
kekalkan kepada 4 significant figure. Bila lepas awak dah dapat jawapan akhir, awak nak buat 3 significant figure pun tak apa. Okey, tapi kalau awak nak biar pun tak apa juga 4 significant figure. Tapi awal-awal tu jangan bundakan terlalu awal. Melainkan kalau jawapan contohnya untuk soalan mana tadi? Macam mana? Ni soalan C. Soalan soalan mana? Sebab kat sini soalan C ni kita guna untuk E. So make sure soalan C ni kita tak bundakan awal sangat lah. Sebab apa dekat E ni nak pakai. Tapi soalan D ni contohnya kan jawapan akhir ni awak nak bundakan jadi 0.026262. Tu tak apa. Sebab itu memang kita dah tak pakai lagi dah. Itu memang jawapan akhir dia kan. Itu tak apa awak nak bundakan. Okay? Okay, faham. Miss, Alright. Yes, saya. hari tu Miss cakap percentage you guna mass kan. Kenapa sini guna concentration? Sebab dekat sini yield kita dalam concentration. Oh, so tak payah kira mass lah, terus guna concentration saja. Tak payah. Okay. Sebab sabar. Sebab kat sini dia punya yield dalam concentration. Sebab kat sini soalan C dia kata determine the concentration of sodium sulfide produced. Yeah. I don't think so. Soalan tu Nanti I confirmkan balik untuk soalan E ni dengan lecturer yang lain untuk soalan E. Okay, nanti I confirm dekat group Chan Jun Yi. Okay. Thank you, Miss. Alright. Thank you for asking. Alright. So, kita dah habis soalan 6. Sekejap saya nak tulis dekat somewhere supaya saya tak lupa soalan. Mana pensel saya ni? Alright. So, sekarang ni kita nak tengok soalan nombor 7. Soalan nombor 7 ni balance equation dia senang. Tapi dia tricky dekat soalan B1. So, you have to listen carefully. Okay. Kita tengok soalan nombor 7. Okay, soalan nombor 7 dia kata 250 cm cube of 0.25 PbNO3 solution was then reacted with 40 cm cube of potassium iodide with a concentration of 100 gram per decimeter cube. So write a balance equation of the reaction. So kita write balance equation kita macam biasa. So balance equation kita, so A, kita tahu PbNO3 react dengan Ki. So kita swap macam biasa lah untuk dapatkan produk dia. So produk dia kita akan dapat PbI2 plus KNO3. So kalau kita balance this equation, you will get, sebab kat sini ada 2I, sini ada 1I, so 2. So 2K, 1K, so letak 2 kat sini. So NO3 tu, NO3 tu. Okay, settle. So ni dah balance. So now kita bawah balance equation ni macam biasa saya suka tulis dia punya maklumat dia. Maklumat dalam soalan tu supaya kita senang nak baca. So maklumat dia bagi kat sini, untuk PbNO3 tu kita ada volume 250 cm3. So volume 250 cm3. Okay, and molarity kita ataupun concentration kita is equals to 0.25 molar. Okay, untuk potassium iodide, dia punya volume yang kita pakai adalah 40 cm3. And dekat sini dia kata dia pakai 40 cm3 with a concentration of 100 gram centimeter. 100 gram decimeter cube. So kat sini concentration is equals to 100 gram decimeter cube. So sekarang ni kita tengok soalan B1. Okey, soalan B1.
Okay, soalan B1, dia tanya number of mole of Ki solution used in the reaction. So first thing first, kita tengok kita punya apa namanya ni? Kita punya unit concentration kita kat sini. Unit dia kita pakai gram per decimeter cube. So, kita punya concentration dekat kita punya bahagian PbNO3 kita ni dalam mol per liter. So, kita kena tukarkan dia jadi mol per decimeter cube. Okay? So, kita nak cari mol ni. Okay? Sebab apa? Kita nak cari juga, soalan kita nak cari juga mol of potassium iodide use ni berapa? Ni yang kita nak cari juga. Okay, so kita tahu given concentration dia yang given. So, kita tahu given concentration, So, given, okay, concentration of potassium iodide, dia bagi kita dalam 100 gram per decimeter cube. Okay, so which means kita boleh agak dia adalah 100 gram bahagi 1 decimeter cube. Okay, so based on this concentration, kita boleh dapat maklumat yang mass potassium iodide adalah 100 gram. Okay, dan volume dia adalah 1 decimeter cube. So maksudnya 100 gram masuk dissolve dalam 1 decimeter cube, okay, akan dapat this concentration. Tapi kita tak nak dalam gram per decimeter cube. Kita nak dalam mol per decimeter cube. So kita kena cari mol ni berapa. Okay, so nak cari mol kita boleh guna this mass. Okay, so now ini. Okay, so step pertama kita nak cari dia punya molarity. Kita nak cari molarity dalam mol per decimeter cube. Okay. So kita akan dapat cari mass mol dulu. Mol potassium iodide is equals to mass divide by molar mass. So mass dia adalah 100 gram bahagi dengan dia punya molar mass dia berapa? 166, betul tak? Okay. Yeah. Thank you. So you will get your mole is 0.6024 mole. Okay. So kita nak cari molarity kita, concentration kita. So molarity of potassium iodide, sekarang kita boleh guna mole divide by volume untuk dapat mole per decimeter cube. Okay, mole per decimeter cube tu sama dengan mole per liter kan? Sebab 1 liter sama dengan 1 decimeter cube. Okay, so kita akan dapat kita punya concentration kita sama dengan 0.6024 mole bahagi dengan divide by 1 decimeter cube kita punya volume Ki kita. So kita akan dapat molarity kita sama dengan 0.6024 mole per decimeter cube. Okay. Okay, soalan kata lah kan. Soalan kata kita cuma pakai 40 cm daripada this concentration. Okay, sekarang kita just merely convert the concentration untuk daripada 100 gram ni jadi mole per decimeter cube ni. Okay, tapi dia still concentration jugalah. Cuma value berbeza sebab kita guna unit yang berbeza. Okay, now that kita dah tahu dia punya molarity dalam mole per decimeter cube, kita nak cari berapa mole yang kita pakai sebenarnya. Sebab kita cuma pakai 40 cm cube je. Kita tak pakai the whole solution yang ada concentration tu. So, dekat sini kita akan cari step yang kedua. Kita nak cari mole of potassium iodide use. So,
concentration akan tetap sama. So contoh sini tau, kalau awak guna volume yang berbeza, concentration dia akan tetap sama. Yang berubah hanyalah dia punya number of mole. Okay, so kat sini, number of mole dia tak akan jadi 0.6024 sebab awak tak pakai semua concentration tu. Awak cuma ambil 40 cm cube sahaja. So kita nak cari berapa mole dalam 40 cm cube concentration tu. Okay, so sama juga mole is equals to mv over 1000. Kenapa over 1000? Sebab volume kita dalam centimeter cube, 40 centimeter cube. Okay, so kita akan dapat mv over 1000. So m kita adalah 0.6024. Volume kita 40 bahagi dengan 1000. Okay, so number of mole awak dapat berapa kat sini? 0.0241. 0.024. Yes, thank you. 0.0 ni saya. Kalau nak cari mass KI tu kan, Ya. kalau kita guna 0.04 liter darab terus dengan 100 gram per liter, boleh ke? Macam mana? Mass KI, kan first cari mass KI kan. Kalau saya guna ni 0.04 liter darab dengan 100 gram per liter, lepas tu dapat mass KI. Lepas tu cari number mole of KI bahagi dengan molar mass 4 gram. Boleh? Awak dapat sama ke macam saya? Awak dapat sama jawapan dia akhir? Jawapan dapat sama. Nanti tunjuk kat saya boleh? Letak dekat group ke? Okay. Okay, thank you. Alright. Saya tengah tak boleh bayang tapi saya tahu ada jawapan lah, ada step lain untuk soalan nombor B1 ni. Cuma saya tak boleh nampak. Saya tak boleh dengar je. Okay. Okay, nanti Aiman Daniel kan nanti bagi saya Okay. Alright, thank you. Okay, so sekarang dah dapatlah mole use. So kita dah jawab soalan dia. Okay, so kita dah tahu yang mole use dia adalah 0.0241 mole. Okay, now kita nak pergi pada soalan B2. So B2, okay. Sekarang kita dah tahu mole use kita 0.0241 mole. So step yang soalan B2 dia suruh kita cari limiting reactant. So kita nak kena cari mole of reactant yang available. Kita dah ada mole KI, so kita kena cari mole PbNO3. So untuk soalan ni, okay, B2. Okay, kita cari mole PbNO3 sama dengan mv over 1000. So M kita 0.25, molarity kita 250 cm3. So kita nak tukar jadi decimeter cube bahagi dengan 1000. So kita akan dapat kita punya mole kita 0.0625. yes, very good. 0.0625 mole. So labelkan ini adalah available. Okay, and our mole of KI kita is 0.0241 mole. So labelkan juga ini adalah available. Okay, now that we know the number of mole available, so second step kita nak buat dia punya stoichiometric calculation. Okay, so kita tahu from equation, from equation 1 mole PbNO3 react dengan 2 mole KI. Okay, available mole untuk PbNO3 adalah 0.0625. So kalau kita ada 0.0625 mole of PbNO3, so berapa yang dia kena react? Berapa mole KI yang kena react? So 0.0625 mole times 2 mole divided by 1 mole. So berapa mole kat sini? 0.125. 0.125. Very good. Mole of KI. So ini yang needed. So which means that dekat sini
untuk dia react dengan 0.0625 mol PbNO3, kita perlukan 0.125 mol Ki. Ni needed. Tapi yang available cuma 0.0241. So, for that, we know that since mole of Ki available, which is 0.0241 mole, is less than mole of Ki needed, which is 0.125 mole. Hence, Ki is limiting reactant. Okay. So, settle untuk soalan B1. B2. Okay, now that we know the limiting reactant, so label lah dekat sini. Okay, Ki kita ni limiting reactant. So that kita tahu. And PbNO3 kita ni adalah excess reactant. Okay, kita dah tahu. So soalan 3, B3. Kita tengok soalan B3. Okay. So kat sini kita labelkan lah kat sini. Ini limiting reactant, ini excess reactant. Okay. Now, dia kata kat sini soalan C, B3 dia kata, dia suruh kita determine number of mole of excess reactant after reaction has completed. So, sama jugalah macam tadi. Okay. So, kita kena buat stoichiometry dengan limiting reactant. Sama macam tadi. So, B3. Okay. So, from equation, kita tahu 2 mol Ki react dengan 1 mol PbNO3. So, mol Ki yang available adalah 0.0241 mol. So, berapa mol PbNO3? So, darab silang dia. Kali 1 mol. Bahagi 2 mol. So, berapa mol dia? 0.01205. 0.1205 mol PbNO3. So, yang ini yang kita gunakan, yang kita use untuk react dengan semua limiting reactant. Tapi nak excess. So, excess kita kena tolak yang remain. So, N PbNO3 to remain ataupun left is equals to available minus excess. So 0.0625 mol yang available tolak dengan yang use 0.01205 mol. So dapat 0.05045 mol. Okay. So ni jawapan kita. Alright. So settle lah soalan nombor 7. B1, 2, 3 settle. Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Very good. Okay. So now kita pergi kepada soalan nombor 8. So soalan nombor 8 ni dia sama konsep macam soalan nombor 9. So saya akan sempat bincang soalan nombor 8 je. Soalan nombor 9 tu awak buat sendirilah. Okay. Alright. So soalan nombor 8 dia kata kat sini. A sample of 1.55 gram of iron ore is dissolved in acid solution in which the iron is converted into Fe2+. The solution form is then titrated with potassium dichromate which oxidizes Fe2+ to Fe3+, while Cr2O72- to Cr3+. 92.95 ml of 0.2 molar of potassium dichromate is required for the titration to reach the equivalence point. Write the balance equation for the titration. So this is redox reaction lah, tapi dalam acidic solution. So yang step yang pendek sikit tu lah, kalau yang panjang yang basic kan. So kita nak buat balance redox equation. So kita kena divide the equation into 2 half fraction, which is oxidation dan reduction. Which is sangat-sangat laki sebab soalan ni dah siap-siap bagi dah siapa yang undergo oxidation, siapa yang undergo reduction.
Dan dia juga dah siap-siap bagi dah dia punya apa ni orang kata basic ionic equation dia. So kat sini kita terus salin lah oxidation dengan reduction kita apa. So dekat sini oxidation, reduction. Okay. So kita salin oxidation dengan reduction ni kita jarak-jarak sikit sebab kita nak terus balancekan dia kan. So Fe2 plus to form Fe3 plus. Okay, and then reduction kita ada chromate ion. So Cr2O7 2 minus to form Cr3 plus. So sekarang kita nak balancekan. So first thing nak balance element other than oxygen dan hydrogen. So kita balancekan. So kat sini Fe pun dah balance. Okay, Cr2 kat sini ada 2, sini ada 1 Cr. So kita balancekan kat sini 2. Okay, lepas tu nak balance apa? Shifa Damia. Shifa Damia, lepas tu nak balance apa? Ya. Lepas Yang bawah. kita Yang bawah tu ke? saya tak tahu. Saya tanya lepas kita dah balance element, nak balance apa? Hydrogen. Hydrogen terus? Oksigen. Oksigen. Sorry. Okay. Berangan Syifa. Ke tidur Syifa Damia? Ada tak ada. Kita nak balance oksigen. Allah Akbar mic dia. Okay, nak balance oksigen. So kat sini ada 7 oksigen dekat bahagian reactant. So maksudnya kita perlukan 7 oksigen dekat bahagian produk. So kena tambah oksigen. So plus 7 H2O. Okay, now kita dah ada oksigen, kita nak balance hydrogen. Hydrogen dekat sini ada 14. Okay, sini tak ada hydrogen. So kena tambah dengan 14 hydrogen. So plus 14H plus. So lepas dah balance semua elemen, kita balance charge. So dekat sini, charge kita plus 2. Sini plus 3. So kita nak tambah berapa ni? Afiq Syazwan. Afiq Syazwan ada? Ya. Kita nak tambah berapa elektron dan dekat mana? Tambah dah balance. Serius? Charge dah balance? Siapa boleh tolong? Tambah 1. Tambah 1 Afiq Syazwan. Tambah 1 dekat Fe3 plus ni. Kenapa? Sebab dekat sini lagi more positif. So kita nak balancekan dengan plus 2 juga. So kita kena tambah dengan 1 elektron. Sebab 1 elektron sama dengan negative 1. So plus 3 minus 1 sama dengan plus 2 dah balance. Okay, now kita kat sini. Kita ada negative 2, sini ada positive 14. So total dia adalah positive 12. Sini 2 kali positive 3, positive 6, sini kosong. So sini positive 6. So berapa elektron yang kita kena tambah dekat side reactant ni? Saya nak tanya Aiman. Muhammad Aiman. Ada tak Muhammad Aiman? Klik. Saiful Nizam ada Saiful Nizam? Ada. Saiful Nizam berapa elektron? 6. Pandai. So kena tambah 6 elektron dekat sini. Okay. So dah settle, kita nak balancekan number of electron pula. So dekat sini number of electron kita ada 1 saja. Sini ada 6. Maksudnya kita kena kalikan oxidation half reaction kita dengan 6. So kita pergi second part. Kita pergi bawah second part ni. So salinlah balik kita punya oxidation kita. So oxidation kita, so ini kali dengan 6 Okay, so oxidation. So oxidation is equal to 6Fe3 plus to form 6Fe3 plus 6 electron. And then dekat reduction, ya? 6 Fe2 plus. 2 plus. Oh, thank you. 2 plus. Alright, 6 Fe2 plus to form 6 Fe3 plus. Okay, reduction kita
6 electron plus Cr2O7 2 minus plus 14H plus to form 2Cr3 plus 7H2O. Okay, now dia dah balancekan elektron. Kita nak buat apa next? Buang elektron. Buang elektron. Kita cancel elektron dekat sini. Okay. So, ada lagi yang boleh cancel? Tak ada dah. Tak ada. So, now kita nak pergi final. Kita nak buat yang, kita nak combine. So, balance equation kita akan dapat. Dekat sini adalah 6 Fe2 plus Cr2O7 2 minus plus 14H plus to form 6 Fe3 plus 2Cr3 plus 7H2O. So this is our balance equation. So kalau exam markah kat mana dapat? So markah dia akan dapat yang dekat oxidation half reaction ni yang dah siap balance number of electron 1 markah. Reduction yang dah siap balance number of electron 1 markah. And combine all the balance redox equation, kita akan dapat 1 lagi markah. So total kat sini 3 markah kita akan dapat. Okay, so kalau awak so ini macam kira simple lah kalau awak dah tahu step. So kalau salah juga sayang. Okay, now A dah settle. B, dia kata calculate the percentage of iron. So yang kita ada dekat sini adalah iron ore. Dia macam not fully orang kata pure. So dia dalam bentuk mass. So maksudnya kita kena cari mass of iron yang pure kat sini so that kita boleh cari percentage of iron yang react dengan sampel tadi tu. Okay, so nak cari mass kena tahu mole dulu. So maksudnya kat sini kita kena buat mass stoichiometry calculation dengan potassium dichromate kita sebab kita ada maklumat dekat potassium dichromate kat sini. Okay, so in this case saya salin balik equation ni. Okay, kita pergi page sebelah. Okay, ni yang kita punya balance equation tadi. Alright, now nak cari kita punya mole. Okay, so first step kita kena cari mole of potassium dichromate dulu. Sebab ini maklumat yang kita ada. Okay, so first step untuk soalan B. Okay, so first step kita kena cari mole of K2Cr2O7. Okay, sama dengan MV over 1000. So, M kita adalah 0.020 times dengan 92.95 divided by 1000. So, berapa mol dia? 0.001859. Yes, very good. 0.001859 mol. Okay, so ini dia bagi dalam potassium dichromate. So, kalau awak nak buat stoichiometry, awak tengok. Kita punya balance equation dalam ionic equation. So, nak ion, kita nak mole of ion. So, kita tahu 1 mole of potassium dichromate contain 1 mole dichromate ion. So, kita tahu yang mole of potassium dichromate is actually equals to mole of dichromate ion is equals to 0.001859 mole. So, now kita dah ada ionic punya mole of dichromate punya ion. So, kita bolehlah buat stoichiometry calculation. Okay, stoichiometry calculation kita nak cari apa? Nak cari Fe2 plus punya mole. Okay, sebab kalau kita dapat Fe2 plus punya mole, kita boleh cari mole Fe. And then boleh cari mass Fe, then boleh cari percentage iron. Okay, so kita buat dulu stoichiometry dia. So, second step nak buat stoichiometry. So, from equation yang kita dah balance, kita tahu 1 mole dichromate ion ni Cr2O7 2 minus react dengan 6 mole Fe2 plus. 6 mole Fe2 plus. Okay. So, yang available, okay. So, yang available kita ada So, kita ada 0.001859
mole yang available. Tr2O7. So berapa dia react? So kalikan macam biasa 0.001859 mole times 6 mole divided by 1 mole. So berapa mole dia? 0.011154. 11135. So kita ambil 4 significant figure cukup. Okay, mole of Fe2+. Okay, sekarang kita dah dapat mole iron punya ion. Kita nak cari iron Fe sahaja. So kita tahu yang 1 mole of Fe2+ ada dalam 1 mole Fe. So kita boleh concludekan ya, kita clarify kat sini yang mole of Fe2+ is equals to mole of Fe is equals to 0.01115 mole. Okay, now kita dah ada mole Fe, mole iron. So kita boleh dah cari mass iron. So mass Fe is equals to mole time molar mass. So 0.01115 mole times molar mass Fe 55.9 gram per mole. So you will get 0.6233 gram. So dah dapat mass Fe, barulah kita bahagikan dengan iron ore tadi yang 1.55 gram tadi ni. Okay, ni. So kita bahagikan untuk dapat bersuka dengan 100% untuk dapatkan percentage. So percentage iron dalam iron ore tu adalah 0.6233 gram divided by 1.55 gram times 100%. So berapa dapat percentage dia? 40.21%. Thank you, very good. 40.21%. So this is your final answer. Okay. Untuk soalan nombor 9, step dia sama juga. Okay, kita tengok hint sikit untuk soalan nombor 9. Dekat sini dia dah bagi tahu siapa yang undergo oxidation. Kat sini dia kata yang A ni right balance half reaction for the oxidation of oxalate ion to carbon dioxide. So oxalate ion ni yang ini. So oxalate ion ni adalah C2O42 minus sebab Na2 ni kan. So kita tahu lah charge dia 2 minus sebab Na plus. Okay, so C2O42 minus jadi carbon dioxide. Lepas tu dia kata right balance net ionic equation. Dia nak dalam ionic. So dia bagi kita dalam Na2C2O4, KMNO4. So tukar jadi ion. So yang berlaku oxidation ialah yang ni. C2O42 minus jadi CO2. Okay, so untuk KMNO4, ionic dia MnO4. So MnO4 minus reduce jadi Mn2 plus. So awak cari dia punya balance ionic equation dia. Then guna step yang sama lebih kurang juga untuk buat soalan C ni. Nak cari concentration of KMNO4 menggunakan kita punya mole of Na2C2O4. Lepas tu awak equalkan. Awak buat macam ni lah. Yang ni. Buat yang macam ni. Cara yang macam ni. Untuk dapat mole ionic dia. Lepas tu nak dapat mole of KMNO4, awak buat yang macam ni balik. Okay, dia punya step sama je. Cuma dia punya goal dia lain. Goal dia nak cari concentration of KMNO4. Tapi yang lain semua step dia sama. Okay, so cuba buat sendiri. Alright, so insyaAllah nanti esok kelas kita, kita akan buat exercise lah. Okay, and then hari Khamis kita buat quiz. Sekejap saya stop